kesan yang saya jangkakan akan ada lagi di kalangan pemain-pemain kedua-dua pasukan sambil kita menantikan kesudahannya kemarahan ini, penentuan kejuaraan Piala Malaysia. Syah Tabin, pemain import dari Kemboja untuk pasukan Terengganu. Kesilapan yang dilakukannya pada separuh masa pertama. Gol kedua pasukan Terengganu, tapi lihat sempat membuat hadangan, menampan dengan kaki kanan, mengecewakan Catabin. Kekal pasukan Perak, dua gol di depan pasukan Terengganu. Penentuan sepakan penalti selepas dua pengambil sepakan. Ya, sekali lagi Hafizul Hakim telah menunjukkan kecemerlangannya dengan menafikan tendangan kedua dilakukan oleh Catabin. Dan sekarang ini tugas yang saya rasa perlu disempurnakan oleh Syahrul Saad bagi membolehkan pasukan Perak mendalui dengan tiga jaringan ataupun tiga kelebihan bagi memberi advantage yang lebih untuk pasukan Perak sekarang. Syahrul Saad menempatkan Sufian Abdurrahman. Lihat, inilah Piala Malaysia Stadium Shah Alam Perak.